Auditorium yang serba canggih ini memberikan keselesaan dan peluang kepada para pelajar untuk mencukil bakat mereka seperti tarian belik. Sekolah ini menggunakan International Baccalaureate iaitu IB. Ia merupakan organisasi pendidikan antarabangsa dan hanya sekolah yang diberikan pengiktirafan IB boleh menggunakan pendidikan ini. So our students graduate with the IB diploma. Probably the world's most recognized pre-university qualification. You can stay in Malaysia if you want to. You can go to the private universities in Malaysia. You can go anywhere in the world. Ternyata, prasarana yang lengkap di sekolah antarabangsa ini menjadi asbab mengapa ibu bapa memilih untuk menghantar anak mereka belajar di sini. Kita melihat daripada segenap aspek mengapa ibu bapa memilih untuk menghantar anak-anak mereka ke sekolah antarabangsa dan ada juga yang masih lagi memilih untuk menghantar ke sekolah kebangsaan. Cuma apa yang dikabarkan, statistik meningkat. Hampir 45,000 warga tempatan yang berada di sekolah antarabangsa, di 163 sekolah antarabangsa. Walhal, matlamat utamanya menubuhkan sekolah antarabangsa ini adalah untuk menjadikan Malaysia ini sebagai hak pendidikan. Jadi, sesiapa saja yang bekerja di Malaysia, foreigner terutama sekali ataupun orang luar negara, dapat menghantar anak-anak mereka untuk bersekolah di sekolah antarabangsa.